Okey. Untuk hari ini kita akan masuk chapter barulah iaitu chapter correlation and regression analysis. Okey, untuk correlation sebenarnya terbahagi kepada dua jenis lah. Dia ada dua jenis correlation iaitu dia panggil Pearson Pearson correlation. Okey, satu lagi dia panggil Spearman. Spearman correlation. Okey, jadi untuk kedua-dua fungsi dari segi purpose between Pearson and Spearman correlation tu sebenarnya sama. Iaitu untuk uji to determine the strength. Okay, to determine the strength relationship between the two variable. Maknanya kita nak mengkaji dari segi sejauh manakah hubungan antara dua pemboleh ubah. Okay, kita nak uji dari segi kekuatan hubungan. To determine the strength. Okey, the strength ataupun relationship between two variables. Kalau katakanlah kita buat kajian tentang service quality dan library di Uniza. Okay, sama lah example yang saya pernah bagi sebelum ni pun. Okay, maknanya kalau variable kita yang akan kita gunakan ialah service quality. Satu lagi dari segi student satisfaction. Kita nak uji sejauh manakah kepuasan pelajar ataupun pelanggan terhadap service yang disediakan oleh pihak library. Jadi maknanya yang melibatkan dua verba tu dua pemboleh ubah iaitu uh, service quality dan satu lagi ialah student satisfaction. Bila kita nak ukur sejauh mana kekuatan hubungan, kita boleh guna method inilah iaitu correlation. Cumanya setiap nya method correlation ni terbahagi kepada dua jenis iaitu Pearson dan Spearman. Okay, sebenarnya untuk dari segi fungsi memang sama tapi dari segi ketepatan result Pearson ni lebih recommended lah. Sebab Pearson ni dia uh, dari segi result yang lebih reliable, yang lebih dipercayai ataupun lebih recommended dalam mana-mana kajian memang kita guna Pearson. Malahan untuk regression analysis pun yang untuk yang bertujuan untuk mengukur kekuatan, nak ukur dari segi kesan variable ni terhadap kepuasan, contoh nak ukur sejauh manakah keberkesanan service quality ni memberi kesan kepada student satisfaction. Okey. Yang untuk correlation ni hanya untuk kita ukur relationship sahaja. Contohnya oh, macam ni lah. Uh, kita kita tengok Ali dan Aminah. Okay, Ali dan Aminah tu kita tahu dia ada hubungan. Okay, kita tahu ada hubungan Ali dan Aminah. Ali tu IV lah. Aminah tu DV. Contohnya lah. Okay, dependent verbal. Okay, dua pemboleh ubah. Ali dan Aminah. Okay, kita tengok Ali dan Aminah ni ada hubungan. Tapi kita nak tahu sejauh manakah kekuatan hubungan tu. Maknanya kita uji dengan correlation. Okay, katakanlah hasil daripada result kita run guna SPSS ke ataupun kita guna calculation, kita dapat nilai lebih daripada 0.5. Itu menunjukkan kekuatan hubungan cinta Ali dengan Aminah ni 0.5. Ha, contohlah. Ha, itu maksudnya yang dimaksudkan dengan correlation. Tapi kalau kita nak tahu adakah Ali ni boleh tak mempengaruhi Aminah. Maknanya kalau Ali kata gini, Ali kata jawapannya A, e, adakah Aminah tak akan ikut tak jawapan Ali? Maksudnya kita akan guna regression analysis. Maknanya kita nak tahu, walaupun Ali ni ada hubungan dengan Aminah, tak semestinya Ali ni boleh mempengaruhi Aminah. Ha, tu contohlah maksud dia. Sama juga dalam kes kali kita buat kajian tentang service quality dan student satisfaction. Kita tahu service quality ni memang ada hubungan dengan student. Takkanlah tak ada servis, tak ada kepuasan. Mestilah kena ada servis kualiti tu. Bila servis kualiti tu meningkat, bila servis yang disediakan perkhidmatan library tu meningkat, mestilah kepuasan pelajar kita sebagai pengguna meningkat. Okay, jadi bila kita nak tahu adakah uh, servis ni boleh tak memberi kesan kesan kepada pelajar. Kebanyakannya adalah mesti kita nak tahu kesan dia. Takkanlah setakat tahu okey ada hubungan tapi tak tak nak tahu lagi segi kesan kepada diri kita kesan ni apa kita akan setia kita nak kerap ke library kita akan uh, buat kerja assignment ke project pun di library maksudnya disebabkan servis yang disediakan tu sangat uh, memuaskan okey yang tadi tu contoh Ali dan Aminah lah ha uh, maknanya kalau awak siapa tengah campus sekarang ni ah telah testing korelasi antara awak dengan Pak Wu awak ikutlah macam mana pun Ha, buatlah, jawablah soal apa, borang soal selidik, questionnaire mana-mana. Ah, -mana. ha, download dekat Google Form. Saya tengok ada lagi tu saya tengok. Awak cuba jawab test antara awak dua lah. Tengok, lepas tu ukur sendiri macam mana eh. Okey, tapi tak apa. Kita tengok macam mana ukur dari segi calculation lah. Okey, untuk chapter ni kita akan uh, ada calculation lah. Memang ada calculation. Okey, yang tadi tu saya dah explain lah dari segi konsep. Konsep antara correlation. Okey, correlation macam sebagai taulah ada Pearson dan juga ada Spearman. Okey, Pearson ni selalunya memerlukan data yang normal atau kebiasaannya kita memerlukan sample size yang lebih besar. Okey, kalau Spearman, data tak perlu normal. Data tak perlu normal dan juga sample size yang digunakan ni selalunya lebih sedikitlah berbanding dengan Pearson. Sebab Spearman ni bukanlah kita nak kata dia ni tak tak sesuai langsung untuk digunakan. Cuma ada beberapa situasi situasi sperma ni boleh digunakan. Contohnya kalau kita buat kajian tentang vaksin. Okay, antara vaksin Sinovac dengan dengan Pfizer ni ada tak uh, makni hanya dua dua barba sahaja Pfizer lepas tu ada Sinovac. Okey ada dua tu dua vaksin. Jadi kita pun nak guna Pearson ni mungkin tak sesuai sebab sampel yang digunakan tu sedikit. Ada dua sampel sahaja, kan? Jadi kita boleh guna spearman. Ah. Maknanya kalau yang bidang melibatkan kesihatan ataupun medical medical ni dia selalunya memerlukan sampel yang sedikit. Kan? Takkanlah kalau nak buat kajian tentang bedah maya, takkan nak buat siapa 100 maya baru jadi. Agak-agaklah siapa dia nak bagi 100 maya. Okey, maknanya gitulah dalam situasi sebenar. Tapi kalau Pearson Correlation ni, dia memerlukan sampel yang lebih besar. Sebab itulah, siapa-siapa yang menggunakan questionnaire, instrument ataupun primary data untuk memperolehi data dan kita ada buat analisis mendapati data itu adalah normal. Kita check dari segi normality assessment, cannot okay, normal maknanya kita boleh sesuai lah untuk guna Pearson. Okay. Kalau tak boleh tak normal, barulah kita guna Spearman. Okey, data dua-dua tu adalah interval. Maksudnya, data interval tu adalah continuous scale lah yang ada Likert scale. 1 hingga 10 ataupun data dalam bentuk persen ke ratio ke, hang boleh. Okey, jadi tak semestinya kita menggunakan questionnaire untuk ukur dari segi uh, interval. Tapi sebenarnya ada lagi. Okey, dia bergantung kan? kalau katakanlah buat kajian tentang markah, pemarkahan CGPA. Okey, CGPA pointer. Pointer tu decimal. Okey, yang tu sesuai lah untuk Uh, Pearson correlation. Okey, kalau data yang bukan interval tu maknanya tak sesuai lah untuk Spearman. Okey boleh. Untuk Pearson. Okey seterusnya. Okey yang ni determine the regression equation. Okey yang ni untuk next class nantilah sebab untuk topik correlation pun sebenarnya ada luas sikit lah. Okey, yang ni uh, introduction. Okey, tak apalah boleh baca lah. Yang ni contohnya kalau dia cerita dari segi petroleum price. Okey, dengan dia ada effect tak pada commodities, product and service. Okey, yang ni boleh baca lah nanti. Okey, lepas tu. Okey, correlation analysis is a statistical method used to measure the strength of the relationship between two variables. Okey, kalau yang untuk regression analysis adalah to obtain the equation relating to the two variable. Kalau correlation, dia tak boleh menghasilkan equation. Tapi kalau regression, dia boleh hasilkan equation. Dia bergantung kepada nilai equation ni lah. Y equal to beta naught okay. k plus beta 1 X1 plus error. Okay. okay. Ini hanya untuk uh, overview sah sebelum kita masuk kepada calculation untuk correlation lah. Tapi kalau untuk correlation dia tak boleh menghasilkan nilai untuk replace this equation okay. lah. Hanya untuk regression sahaja. Okay. Uh, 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 uh. Okay kita proceed. Okay ini adalah formula bagi uh, correlation. Pearson correlation. Okay dekat buku ni yang buku yang ni semua dah dapat kan? Buku ni kan? Okey, yang buku ni dia ada lebih kepada SPSS sebenarnya. Tapi ada jugalah beberapa chapter tu dia ada include dari segi calculation. Contohnya macam ANOVA. Okey, ANOVA regression tu yang kita akan belajar nanti. Mana apa pun boleh refer pada buku ni lah. Okey, boleh refer pada buku ni. Dan saya cadang saya nak guna assignment daripada buku ni lah. Mana untuk buat kajian. Untuk buat assignment, exercise sahaja. Okey. Okey. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah formula bagi Pearson correlation. Okey, yang, XY, yang ini x y ni, yang ni x ni menunjukkan dari segi independent variable lah. X tu independent variable, y tu adalah dependent variable. N tu adalah number of observation ataupun number of sample lah. Kalau katakanlah kita ada 10 sample, maksudnya N tu equal to 10. Okey, yang ni formula bagi yang Pearson correlation. Okey, jadi kita boleh proceed uh, calculation kalkulasilah. Okey, jadi untuk nilai correlation ni sebenarnya dia kita akan dapat nilai antara negatif 1 hingga 1.0. Okey, kalau kita kalau kita dapat result 1.0 menunjukkan itu adalah perfect correlation. Dia sebenarnya semakin menghampiri nilai nilai 1.0 nilai positif 1 ni menunjukkan two variable have a strong are uh, have a strong uh, relationship lah maksudnya kalau negatif 1 dia jadi strong negatif kalau positif dia jadi positif a uh, positive relationship strong okey jadi negatif dan positif ni hanya untuk explain dari segi direction arah sama ada arah negatif ke ataupun arah positif tapi kalau kita nak tahu dari segi kekuatan hubungan verbal tu bergantung kepada nilai nilai semakin hampir dengan nilai 1.0 ni maksudnya semakin kuat. Okey, nilai itu semakin kuat. Kalau Ali Aminah ni dapat hubungan korelasi tu 80 0.8. Okey, 0.8 tu maksudnya dipanggil high correlation lah, high correlation. Okey, dari segi kategori sama ada uh, sama ada ada sama ada size atau adalah low ke moderate ke high boleh refer pada buku ni lah boleh refer pada buku yang yang ni. Okay, yang tu ada bagi tahu lah kategori untuk correlation ni. Okay, kalau tak silap saya boleh tengok pada page 89. dan okay, page 89 dia adalah bagi tahu. Okey yang tak ada. Ha, oh, ada. Okey dekat page 92 tu okey interpreting the strength of the relationship. The rule of thumb suggested by Guifford. No, oh, 1957. Kalau lebih kurang daripada 0.2 dia kata almost negligible. Maksud tak ada lah tu. Kalau 0.2 hingga 0.4 low correlation. Okay, kalau lebih daripada 0.7, ok maksudnya high correlation. Lebih 0.9 very high correlation. Yang ni aku boleh tengok lah refer dekat page 92 tu. Yang tu kita boleh tahu dari segi level strength. kalau Ali tak ada 0.8 nak, Maksudnya high correlation tak? Okay lah hubungan Ali dengan correlation ni dengan Aminah ni. kali kita nak ukur. Okay, itu contoh lah. Okay, seterusnya. Okay, kita boleh buat exercise lah. Okay, ni kata kelas ni adalah data. Okay, ni adalah data. Okay, kalau dalam exam, dia akan bagi macam ni lah. Contohnya, dia kata calculate the Pearson product moment correlation. Kalau product, product moment correlation. Okay, product moment. Okay, product moment correlation adalah nama lain bagi Pearson correlation. Okay, kadang-kadang ada juga soalan ni disajikan saat jenak trick. Selalunya kita diperkenalkan dengan Pearson correlation. Tiba-tiba soalan final keluar product moment correlation. Itu sebenarnya kita kena guna formula untuk Pearson correlation lah, bukan Spearman. Okay. Jadi untuk example bagi product moment correlation ataupun Pearson ni, okay, soalan dia macam ni lah. Calculate the Pearson product moment correlation coefficient R for the following set of data. Okay, ini adalah data yang diberikan. Okay, kalau dalam final ke, memang macam ni lah bentuknya lebih kurang. Dia akan bagi data lah. Dia bukan bagi ayat macam mana nak, macam mana nak kira kalau tak ada, tak ada data. Ook. Okay, dia akan bagi data. Okay, ada S, ada Y. Okay, dia akan bagilah. Okay, sekarang ni kalau kita tengok pada formula, Okay, okay. Kalau okay, saya tulis baliklah formula. Formula bagi Pearson correlation ni. Okay, R equal to total XY minus total S total Y. Okay, bahagi dengan N. Number of observation. Bahagi lagi divide by square root. Okay, yang ni ramai yang tertinggal. Square root. Okay, total S kuasa 2 minus total S. Okey, kuasa 2 di luar bahagi dengan N. Okey, lepas tu ni. Okey, total X, total Y. Okey, total. Total Y. Total Y kuasa 2 minus total Y kuasa 2 di luar bahagi dengan N. Okey, semua sekali lah dia ke square root ni semua sekali. Okey, buruk sangat tulisan tak apalah. Okey, ha. Okey, jadi Maknanya daripada formula ni, okey kita dah ada untuk x, okey dah ada untuk y. Okey sekarang ni kalau daripada formula ni kita kena dapatkan apa ke nilai? Kena ada x squared out. Okey kalau x squared maksudnya berapa? Sini x squared. Okey x kuasa 2. Okey maksudnya kalau sini 3, 3 kuasa 2 apa? 9. Okey 25. Okey 8 kuasa 2 64. Okey 100. Satu enam sembilan. Dua dua lima. Okey, lapan belas kuasa dua apa? Tiga dua empat. Okey, empat ratus. Okey, last sekali tujuh lapan empat. Okey, yang ni bagi X kuasa dua. Okey, sekarang ni ada lagi dalam formula Y kuasa dua. Okey, kita pun buat untuk Y kuasa dua. Okey, Y kuasa dua. Tiga puluh kuasa dua berapa? Sembilan ratus. Lepas tu 1225. Lepas tu 1681. Okey, 50 kuasa 2, 2500. Okey, dan seterusnya. Sampailah habis. Okey, jadi ada lagi formula mana lagi? Okey, dia ada dekat ni, dia ada minta untuk total S. Okey, ada minta total S. Okey, kalau total S, Okey, maksudnya kita dapatkan nilai total keseluruhan ni lah. 3 tambah 5, tambah 8, tambah 10, sampai lah tambah 28. Awak akan dapat total S equal to, total S equal to 120. Okey, lepas tu dapatkan total Y. Total Y berapa? Total Y. Okey, total Y equal to... Okey, jadi dapat nilai 468. Okey, lepas tu dapatkan total x kuasa 2. Okey, total x kuasa 2 berapa? Okey, total x kuasa 2 awak dapat 2100. Okey, total y kuasa 2. Okey, total y kuasa 2 awak akan dapat 25000. Okey, 25988. Ok, 988. Jadi daripada ni, barulah awak boleh substitute daripada formula lah. Ok, kalau yang formula R, ok, yang R ni, Pearson Correlation. Ok, total SY. Ok, total SY kita belum buat lagi. Maksudnya, kena adalah sini, total SY. Ok, SY. Ok, total SY maksudnya 3 darat dengan 30. Ok, awak dapat 90. Lepas tu 5 darat dengan 35, dapat 175. Okey, lepas tu 8 darab 41. Dapat 328. Dan last sekali, aku pun dapatkan total lah. Total untuk SY. Kalau dalam kes ni, total SY equal to... Okey, 7106. Okey, 7106. Okey, jadi sekarang ni kita boleh substitute daripada formula ni lah. Okey, 7 706 kan 7106 tolak tolak dengan total x total x kita dapat 120 120 darab dengan total y total y 468 Okey, 4, 6, 8. Okey, bahagi dengan number of observation. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan Okey, sembilan Okey, bahagi Square root, semua sekali Okey, total X kuasa dua Okey, total X kuasa dua berapa kita dapat? Dua ribu seratus Okey, dua ribu seratus Tolak dengan total X Seratus dua puluh Kuasa dua di luar Bahagi dengan number of observation adalah sembilan Okey tutup bracket. Okey lepas tu buka bracket yang baru bagi nilai y total y kuasa 2 25988. Okey 25988 tolak okey y kuasa 2 468. 468 kuasa 2 bahagi dengan 9. Okey tutup bracket. Okey jadi awak kena buatlah kena solve satu-satu ni. Ha, okay. Cuba kira berapa awak dapat nilai untuk correlation ni? Berapa awak dapat ni? 0.953. Eh, laju pula ada buku eh. <laughs> 0.953. Ha. Okay, 0.953. Ha. Okay, itu dari segi macam mana kita nak solve uh, bagi biasalah product moment correlation ni. Okay, kalau dalam kes ni kalau 0.9 ke atas tu kita boleh kategorikannya sebagai very strong positive correlation ataupun linear relationship. Mana strong lah, sangat strong. Okay, variable S dan Y ni. Okay, dia kalau dia ada ayat dia lah. We can conclude that there is a very strong positive linear relationship between variable S dan Y. Okay, itu dari segi conclusion ayat dia. Tapi kalau saya tak tulis ayat tu pun tak apa. Ah. Ha. Okey, 1 minit eh. sempat lagi ah. Okey, Spearman. Okay, Spearman macam saya pernah bagi tahu tadi lah. Dari segi purpose antara Spearman dengan piercer tu sebenarnya sama. Cuma bezanya kalau Spearman ni dia boleh data untuk ordinal scale. Okay, data boleh ordinal scale. Tapi kalau piercer boleh data yang continuous scale lah macam yang CGPA, yang liquid scale tu kan, 1 2 3 sampai 10 scale. Okay, kalau ordinal scale ni kalau data yang macam yang age. Gen, age tu kan. Age, education level. Eh, kalau yang gender tak boleh lah. Gender tu adalah kategori sebagai nominal. Ingat lagi tak level of measurement data ni. Dia ada empat kategori. Satu dia panggil, uh, satu dia panggil nominal. Dua dia panggil uh, ordinal. Tiga interval, empat ratio. Okay, jadi data yang paling strong adalah ratio lah. Okay, yang paling lowest adalah nominal. Nominal tu maksudnya data yang kita tak boleh banding-bandingkan. Contohnya gender lah. Lelaki dan perempuan. Kita anggap sama. Lepas tu adalah bangsa. Okay, sama. Lepas tu agama. Okay, sama. Itu kita panggil kategori nominal. Kalau ordinal ni maknanya kita boleh buat perbandingan. Contohnya dari segi level of education. Lagi segi dia income, salary. income. Lepas tu dari segi... Uh, apa lagi eh? Uh, status boleh? Tak lihat. tak? Takkanlah orang yang, yang ni lebih bagus daripada orang yang single tak? Tak logik lah. Tu, baik, tu jadi nominal lah. Okey. Nyanya kau tak ada single tu. Okey. Tu contohlah. Okey. Yang ni kita boleh proceed ke. Okay. Yang ni untuk formula bagi Spearman Correlation. Okey. Ni formula bagi Spearman Correlation. Okey. Interpretation bagi Spearman pun sama dengan Pearson Correlation. Nilai dia akan jatuh antara negative 1 hingga 1.0. Okey, dari segi level pun samalah. Maknakan lebih pada 0.9 pun very strong relationship. Okey, yang D ni adalah uh, distance. D tu adalah distance. Okey, sekejap eh. Okey, D tu sebenarnya atau bukan distance. D, D tu kita panggil different. Different. Okay, different. Okay, yang ni kita tengok pada example tu lah. Okay, kalau yang untuk Spearman ni dia lebih kepada ranking. Okay, mana kita kena buat susunan nombor lah daripada yang lower sehingga yang paling highest. Okay, sekarang ni untuk ni adalah data. Okay, find the Spearman correlation coefficient for this data. Okay, jadi ini adalah data. Bagi Spearman. Okay, sekarang ni kita nak calculate untuk Spearman pula. Spearman Correlation. Okey, untuk Spearman Correlation ni, dia sebenarnya bergantung kepada ranking. Okey, ranking. Sebelum kita nak masuk dalam formula yang diberikan tak ada tu, kita kena rankingkan dulu bagi setiap variable S dan juga variable Y. Okey, jadi untuk X ni, okey, kalau kita tengok pada variablenya S, S, Okey, kita kena susun nilai ni daripada yang lowest sehingga yang paling highest. Okey, kalau ranking dia, maknanya kalau dalam kategori X ni, yang rank, rank, rank X. Okey, rank X. Kalau rank X tu dia dah susun lah, maknanya paling lowest 1, 2, 3, 4, 5. Kita kena ikut turutan lah. 6, 7, 8, 9, 10, 11, dua belah. Okey. Kalau daripada example ni dia dah susun awal-awal baginya S. Kalau kata kalau ada soalan tu dia tak susun. Awak kena susun balik lah. Okey kata kalau soalan ni kata macam ni. Ah, ha, sini 6.0. Tiba-tiba sini 7.0. Okey sini 6.0. Sini 6.5. Okey mana awak boleh letak yang ni satu. Ni tiga ni dua. Ha, gitulah contoh dia. Mana kita kena identify ranking bagi setiap nombor ni. Okey, lepas tu kita proses untuk rank Y. Okey, rank Y. Dah selesai untuk X, kita tengok rank Y. Okey, yang ni sama dengan example yang saya explain tadi lah. Okey, kita tengok identify nilai mana yang paling rendah dalam kategori Y ni. Berapa Y? Yang paling rendah nombor 40 kan? Okey, nombor 40. Jadi, kita letak rank dia sebagai 1. Lepas tu, lepas nombor 40, nombor 2 bagi 45. Okey, lepas tu 3 4 Okey, yang ni 5 Okey, lepas tu ada nombor yang sama 6 dan 7 Kan, okay, kalau kita tengok sini Kalau sini adalah 6, sini adalah 7 Maknanya dia di antara Okey, 6 6 dan 7 6 tambah 7 13 saat bahagia ada dua nombor yang sama Dia akan jadi 6.5 Okey, sini 6.5 Sini pun 6.5 Okey, jadi kita start lagi. Ni 6, 7. Sini adalah jadi 8. Okey, 8, 9, 10. Okey, ada lagi. 11, 12. Maksudnya 11.5. Okey, kita ambil nilai di antara tu lah. 11.5. Okey. Jadi, bawalah kita boleh dapatkan kalau ikutkan daripada formula bagi spearman ni. Eh. Okey, yang ni saya tulis baliklah. Formula bagi spearman. Satu tolak enam total D kuasa dua. D itu adalah different bahagi dengan N. N squared minus one. Okay. N N squared minus one. Okay. Jadi kita kena dapatkan. Okay. Yang enam tu memang dia dah bagilah. Yang N tu adalah number of observation. Dalam kes ni kita ada dua belas. Okay. Dah ada dah. Sekarang ni kita nak identify bagi nilai untuk kita replace bagi D. Okay, difference. Okay, D. Okay, D. Okay, sekarang ni untuk D. Maksudnya kita kena buat different antara X dan Y. Maksudnya dalam kes ni 1 tolak 11.5 kita dapat berapa? Negatif 10.5. Okay, lepas tu 2 tolak 11.5 kita dapat negatif 9.5. Okey, 3 tolak 7 dan tolak 10, kita dapat negatif 7. 4 tolak 9 dapat negatif 5. Lepas tu 5 tolak 8 dapat negatif 3. Okey, 6 tolak 6.5 kita dapat negatif 0.5. Ha? Panjang. Apa? Ya, ah, sudah. Okey, 8 tolak 5, 3. Okey, 9 tolak 4, 5. Okey, 10 tolak 3, 7. 10 tolak 2, 9. Okey, last kali, 11. Okey. Sekarang ni kalau ikut formula, dia di kuasa 2. Okey, saya pindah sini lah D kuasa 2. Okey, okay, okay, di kuasa 2, buatlah kuasa 2 kan dia. Okey, jadi ni negatif 10.5 square akan dapat 110.25. 0.25. Okey, lepas tu negatif 9.5 kuasa 2 dapat 90.25. Okay, lepas tu negatif 7 kuasa 2, 49, 25, 9, 0.25 kan? Okay, 0.25 yang ni senang lah. Ha? Lepas tu 9, 25, 49, 81, 1, 2, 1. jadi awak kena dapatkan total bagi D kuasa 2. Ok, kalau dalam kes ni total D kuasa 2. Ok, total D kuasa 2 ialah 569. Okey. Mana kena tambah dah ni 110 ni tambah 90 tambah 49 tambah 25 sampailah 121 akan dapat nilai 569. Okey, jadi awak boleh lah substitute daripada formula ni lah. Maksudnya P yang sepiamnya equal to 1 minus 6. Total kuasa D. Kuasa 2 adalah 5, 6, 9. 5, 6, 9 bahagi dengan N12. Buka kurungan 12 kuasa 2 tolak 1. Okey, yang ni. Ha. Lah. Okey, jadi last scalar akan dapat berapa ni? Okey, dapat negatif 0.99. Okey, itulah jawapan akhir bagi Spearman Correlation. Almost 1.0. Maksudnya hampir perfect correlation. Negatif ni. Yang dalam kes ni adalah negatif. Negatif 0.99 Ok boleh Boleh up Ok jadi kita pun dah selesai untuk correlation Next week kita boleh masuk untuk regression ha, reg Eh ANOVA dulu ANOVA ANOVA lepas tu baru kita masuk untuk regression Ok Okey, tengok buku ni, yang buku ni yang yang statistika analisis ni. Okey, saya nak awak buat untuk assignment 8 yang page 96 tu dengan page 97 tu. Okey, awak buat latihan je lah, exercise sahaja. Okey, yang ni hanya untuk exercise. Okey, soalan nombor 1 sehinggalah soalan nombor 4. Okey, buatlah sendiri kat rumah. Tak payah hantar dekat klik pun. Kalau hantar tak ada markah pun. Ha, tu je nak bagi tahu. Okey. Haa, ah, tak, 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 cuma hanya untuk latih tubi sebab saya pun tak ada soalan sesuai, maknanya boleh refer pada buku ni lah. Okay, kalau perlu, kita boleh bincang lah, kita cuba boleh testing dengan SPSS. Okay, boleh? Ada soalan nak tanya? Okay, ada soalan?